Pertubuhan Malaysia kepentas untuk menyampaikan ucapan aluan dan seterusnya merasmikan seminar Pertubuhan Sivil. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam satu Malaysia. Salam sehati jiwa dan salam kesejahteraan. Saudari pengacara majlis, wakil-wakil daripada SSM dan bahagian undang-undang JPM Bayu, para penceramah, panel, panel ahli ahli panel dan moderator, forum civil society wakil satuan tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian Lebih dahulu Adalah kita bersama-sama memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izin dan limpah kurnianya dapat kita meluangkan masa untuk bertemu dan berjumpa dalam seminar pertumbuhan sigil 2015 Mempena Festival Pertubuhan Kebangsaan Jabatan Kedaftaran Pertubuhan Malaysia 2015 Yang julung-julung kalinya diadakan di negeri Kedah Darul Aman Kepuan FSA bahagian hal ehwal undang-undang baharu, Multimedia Development Corporation and Bank Muamalat Accounting Research Institute RE 2ITM dan pelbagai pihak lain yang terlibat dalam menjayakan seminar pada kali ini. Terima kasih juga kepada pihak Majlis Kebangsaan Aspirasi Masyarakat Sivil Rukun yang turut terlibat secara langsung bagi menjayakan penganjuran Seminar Pertubuhan Sivil 2015 yang bertemakan The Bitter Fruit of Giving Society. Saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat datang kepada para peserta yang sudi hadir ke seminar ini. Seminar sebuah mai ini dapat mengumpul peserta iaitu badan-badan bukan kerajaan, NGO dari pelbagai bidang. Para hadirin yang saya hormati sekalian, tabir urus yang terbaik merupakan faktor penting dalam mencapai misi nasional yang merangkumi dasar dan rangka kerja pelaksanaan bagi mencapai visi dan objektif negara menjelang tahun 2020. Umum mengetahui bahawa kerajaan merupakan pendokong utama dalam memastikan hal tuju tersebut dapat dicapai sebagaimana yang telah dirancang. Namun, ramai yang kurang peka akan peranan dan sumbangan besar yang dimainkan oleh organisasi atau pertubuhan bukan berasaskan keuntungan atau juga dikenali sebagai NBO ada yang merupakan peserta mewakili pertubuhan masing-masing telah membuktikan peranan dan sumbangan ini tahniah dan syabas kerana menjadi sebahagian daripada trust penggerak misi nasional negara Sebenarnya NPO telah banyak mencapai kejayaan di persada dunia Salah satu sumbangan dan peranan penting yang telah diterjemahkan kepada satu usaha di kalangan rakyat negara ini Yang sentiasa memberikan sokongan padu kepada usaha masyarakat antarabangsa Di dalam memerangi keganasan serta mewujudkan persekitaran kehidupan yang lebih baik untuk kesejahteraan sejagat. Peranan dan sumbangan ini amat besar artinya kerana ia telah melonjakkan imej negara di pentas antarabangsa dan ia merupakan satu pencapaian yang amat membanggakan. Untuk itu, saya juga berterima kasih kepada semua pertubuhan di atas sumbangan dan kejayaan anda. Hadirin yang saya hormati sekalian Bersesuaian dengan tema seminar ini Iaitu The Bitter Fruit of a Giving Society NPO tidak terlepas daripada pelbagai ujian dan cabaran Dalam menghadapi dan mengharungi perkembangan dalam era globalisasi Malah, keadaan ekonomi global yang tidak begitu menentu Juga boleh mempengaruhi perkembangan sesebuah NPO Dalam mengharungi cabaran-cabaran ini pertubuhan anda turut terdedah kepada ancaman pengubahan wang haram dan pembiayaan keganasan. Sebagaimana yang kita sedia tahu, isu-isu ekonomi mengenai pencegahan pengubahan wang haram dan pencegahan pembiayaan keganasan dan inisiatif-inisiatif inisiatif yang diambil oleh sesuatu negara untuk membendung aktiviti-aktiviti berkaitan pengubahan wang haram dan pembiayaan keganasan Dilihat sebagai semakin penting. Hal ini juga menjadi agenda utama di dalam memastikan ekonomi negara dapat terus bersaing secara sehat di peringkat antarabangsa. Justru Malaysia telah menjadi anggota Asia Pacific Group of Money Laundering (APG), iaitu salah satu badan dunia yang telah menjadi ahli kepada Financial Action Task Force. FATF Pada tahun 2000 Jawatan Kuasa Penyelaras Pencegahan Pengubahan Wang Haram Peringkat Kebangsaan NCC Telah ditubuhkan dan dianggotai oleh agensi-agensi kuatkuasaan -agensi dan pengawal selia undang-undang Malaysia Dalam hal ini, Bank Negara Malaysia bertindak sebagai Secretary Induk. Oleh itu, Bank Negara Malaysia telah bertindak sebagai penyelaras di samping memastikan keberkesanan pelaksanaan langkah-langkah pencegahan pengubahan wang haram dan pencegahan pembiayaan keganasan selaras dengan ketetapan antara bangsa selaras dengan peranan dan tanggungjawab di peringkat antara bangsa Malaysia telah memanggil, memanggil mengambil pelbagai aktiviti inisiatif dan tindakan drastik termasuk menggubal Akta Pencegahan Pengubahan Wang Harap 2001 yang telah berkuat kuasa sejak 15 Januari 2002 untuk memerangi jenayah terancang. Walau bagaimanapun, pada tahun 2014, Akta ini telah dibinda dan dinamakan sebagai Akta Anti-Money Laundering, Anti-Terrorism Financing Financi and Proceed of Unlawful Activities Act 2001 Amlafa PUA dengan menjadikan langkah-langkah yang lebih drastik untuk pencegahan perubahan muak haram dan pencegahan pembiayaan keganasan termasuk mekanisme untuk mengesan, menyita dan merampas hasil daripada aktiviti jenayah. Sehubungan itu, setiap pemegang jawatan utama Ketua Wajar memberikan penekanan Dan memantapkan takdir kurus pertubuhan masing-masing Sekarang ini adalah penting Dalam memastikan hasil kerja yang lebih berkualiti Dalam meningkatkan produktiviti Serta mengelakkan keterisan Dan penyelewengan yang boleh mengancam Bukan sahaja kepada pertubuhan Bukan sahaja kepada pertubuhan anda Tetapi juga terhadap keselamatan nasional Pembentangan dan perbincangan terperinci berkenaan pencegahan pengubahan wang haram dan pencegahan pembiayaan keganasan akan dikupas dengan lebih lanjut lagi dalam seminar ini Hadirin yang saya hormati sekalian <tuh> Dalam keadaan ekonomi dunia yang tidak menentu negara kita tidak terlepas daripada krisis kejatuhan nilai mata wang ringgit pelbagai sektor di negara ini turut merasai kesan-kesan negatif ini. Seterusnya, ini juga boleh mempengaruhi sumbangan dana dari pihak awam dan bantuan korporat kepada pertubuhan-pertubuhan atau NPO. Sebukan itu, NPO perlu menangani keadaan ini dengan mengambil inisiatif-inisiatif yang lebih berkesan bagi meneruskan kelestarian pertubuhan anda. Perniagaan sosial atau social business, social enterprise adalah salah satu inisiatif atau strategi yang harus dipertahankan oleh MPO Saya yakin istilah perniagaan sosial atau enterprise sosial tidak asing, tidak asing di kalangan anda. Perniagaan sosial adalah satu model perniagaan di mana ianya seperti badan bukan kerajaan yang mempunyai misi sosial dan firma yang menjana pendapatan sendiri bagi menampung kos. Sudah tiba masanya, pertubuhan meneroka dan membangunkan model perniagaan baru ini untuk memastikan pertubuhan boleh berkembang dengan